kepada anda semua selamat berhujung minggu. Okey, hari ini pada hari Sabtu 12/9/2021. Okey, kita dah cerita kepada anda semua untuk sarapan pagi mulai hari inilah. Okey, selepas MCO kita boleh hidup kepada anda semua atas patut-patut SOP. So, kepada anda semua yang datang ke service center, okey, untuk hantar kita untuk servis, kami juga menghidangkan dan menyediakan breakfast untuk anda semua. Okey, especially pada hari ini, minum kita pada hari ini adalah nasi lemak. Okey, so korang boleh minum juga dan minum kopi ke minum pun ada juga dekat sini. Okey, so itu sahaja daripada saya. Bye-bye. Toyota, all about the drive.